جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات وعلى آله وصحبه أما بعد. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Alangkah perlunya kita di zaman dan di saat-saat seumpama ini memerlukan kepada keadaan yang sedang kita lakukan pada malam hari ini, untuk berzikir menyebut nama Allah Subhanahu wa taala demi untuk membersihkan kekotoran noda yang ada di dalam hati dan jiwa kita. Dengan pandangan maksiat, dengan pendengaran daripada dosa, dan juga lintasan-lintasan buruk di dalam hati yang kesemuanya itu membawa kesan kepada hati dan sanubari. Maka bahagian daripada yang dapat membersihkan noda-noda tersebut adalah beradanya kita dalam majlis seumpama ini untuk berzikir menyebut nama Allah Subhanahu wa taala, menginsafi kekurangan diri dengan memohon agar supaya disempurnakan oleh Allah, membersihkan daripada kegelisahan di dalam hati dan jiwa menuju ketenangan dan khusyuk kepada Allah Subhanahu wa taala dengan menyebut namanya di rumah Allah Subhanahu wa taala. Alam ya'ni lil ladzina amanu an takhsha'a qulubuhum li dzikrillah وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين طال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون. Bukankah sudah tiba kepada orang-orang yang beriman itu untuk khusyuk kepada Allah Subhanahu wa taala dan tidak keras hatinya dan tidak menjadi seperti golongan ahlul kitab yang telah lama antara mereka dan Nabi mereka, sehingga keraslah hati mereka, sehingga ramai daripada mereka itu tergolong daripada orang-orang yang fasik. Allah Subhanahu wa taala menegur dalam ayat ini kepada segolongan kaum muslimin yang berada di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walaupun teguran itu ditujukan oleh Allah kepada mereka, akan tetapi bukan khas kepada mereka. Kita lebih memerlukan kepada teguran itu. Kita lebih memerlukan kepada nasihat itu disebabkan kedudukan kita jauh lebih rendah berbandingkan sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Allah menegur kepada mereka, bukankah sudah tiba bagi orang yang beriman untuk khusyuk kepada Allah dengan menyebut Allah dan mengingati Allah Subhanahu wa taala. Ayat ini turun kepada baginda Rasulullah di saat kaum muslimin berada dalam kumpulan dan mereka borak-borak berbincang dan juga gelak ketawa. Ketika itu maka baginda Rasulullah keluar daripada rumahnya, menghampiri kepada mereka, kemudian mengatakan kepada mereka, wahai sekalian kaum muslimin, apa yang menyebabkan kamu gelak ketawa? Kenapa kamu banyak ketawa? Ketawa mereka tentunya para sahabat tertawa bukan karena perkara yang mungkar, bukan perkara yang batil, mungkin perkara-perkara yang mengundang ketawa mereka dalam perbincangan sehingga mereka pun ketawa. Akan tetapi Rasulullah sebagai pendidik kepada sahabatnya, sebagai guru kepada sahabatnya dan guru kepada umat manusia, agar supaya mereka lebih melihat kepada kedudukan yang tinggi dan tidak cukup dengan keadaan ibadah yang mereka ada, melainkan mengajak kepada mereka, menganjurkan kepada mereka agar supaya menaiki darjat-darjat yang tinggi, kedudukan-kedudukan yang tinggi di sisi Allah, sehingga ketawa saja ditegur oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Walaupun ketawa itu adalah perkara yang harus dan perkara yang mubah, akan tetapi bila mana banyak ketawa itu dapat menyebabkan kerasnya kepada hati. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Kathratud dhahik tumitul qalb,
Banyak ketawa dapat mematikan hati atau mengeraskan kepada hati. Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Falyadhaku qalilan walyabku katsira." Bersedikitlah kamu ketawa dan banyaklah kamu menangis. Demikian Allah Subhanahu wa taala menyentuh tentang ketawa dan menangis yang kesemuanya itu terkait dengan manusia. Tak seorang pun daripada kita yang boleh ketawa, tak seorang pun daripada kita yang tak boleh ketawa, dan tak seorang pun daripada kita yang tak boleh menangis. Akan tetapi kepada apa kita ketawa dan kepada apa kita menangis? Kedudukan orang yang menangis di dunia oleh kerana keduniaannya tidak termasuk daripada pentangisan yang dituntut di dalam agama, dan bukan itu yang dikehendaki oleh Allah. Dengan kehilangan dunia kita akan menangis, akan tetapi menangis kerana akhirat itulah yang dituntut di dalam agama kita. Salah seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam yang menangis oleh kerana kehilangan ontanya dan dikerumuni oleh para as-sahabah, dihampiri oleh Rasulullah. "Kenapa kamu menangis?" Diberitahukan, "Ya Rasulullah, ontanya hilang." Kata baginda Rasulullah, "Saya menyangka kamu menangis disebabkan terlepas peluang untuk mengucapkan takbiratul ihram bersama dengan imam. Aku sangka kamu menangis pasal itu, tak taunya kamu menangis pasal onta." Kata sahabat itu mengatakan, "Ya Rasulullah, onta aku adakah mendapatkan takbiratul ihram bersama dengan imam lebih baik daripada onta aku?" Kata baginda Rasulullah, "Lebih baik daripada bumi ini walaupun dipenuhi onta seperti onta kamu." Demikian tangisan yang sepatutnya ada kepada seseorang disebabkan oleh kerana hal akhirah. Sebanyak mana orang menangis di dunia kerana Allah, maka akan ketawa nanti di akhirat. Allah tidak akan mengumpulkan dua kali kepada manusia. Yang merasa aman di dunia akan takut di akhirat, yang takut di dunia akan aman di akhirat. Yang menangis di dunia karena takut akan gembira di akhirat. Yang banyak ketawa di dunia dan tidak menangis, maka akan menangis nanti di akhirat, dan tiada makna tangisan nanti di akhirat, wal'iyadzubillah. Oleh karena yang demikian, mereka para as-sahabah yang dididik oleh Rasulullah agar supaya maqam mereka tinggi, agar supaya mereka mencari kedudukan yang lebih tinggi, tidak hanya cukup dengan keadaan yang mereka ada, maka baginda Rasulullah menegur kepada mereka, mengatakan kepada para as-sahabah, "Wahai sahabatku, kamu banyak ketawa sekarang ini. Adakah kamu sudah merasa terjamin untuk terselamat daripada azab Allah di akhirat sehingga kamu boleh ketawa saat ini?" Demikian teguran Rasulullah kepada golongan para as-sahabah. Yang saya katakan sebentar tadi, ketawanya bukan perkara yang mungkar, bukan perkara yang batil, mungkin pembicaraan yang mengundang ketawa sahaja. Akan tetapi Nabi ingin menanamkan arti iman, akan tetapi Nabi ingin menanamkan hakikat kehidupan di dunia ini untuk tidak merasa aman daripada ketentuan yang akan ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka baginda bersabda, "Adakah kamu merasa aman daripada hukuman Allah sehingga kamu sudah boleh ketawa saat ini?" Maka mereka para as-sahabah datang kepada Rasulullah memberitahukan, "Ya Rasulullah, lalu apakah kafarah daripada kesilapan yang kami buat ini?" Kafarah apa yang mereka lakukan? Kesilapan apa yang mereka lakukan? Ketawa sahaja. Berapa ramai daripada manusia di zaman kita sekarang yang tidak merasa bersalah mentertawakan orang lain. Berapa ramai daripada manusia di zaman kita sekarang ini yang tidak memperhitungkan ketawanya untuk apa dan tangisannya untuk apa. Tapi mereka para as-sahabah yang ketika itu ketawa dan ditegur oleh Nabi menginsafi karena mereka adalah ingin dididik oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mereka berkata, "Ya Rasulullah, apakah kafarah? Apakah patut kami buat untuk membalas, menggantikan daripada ketawanya kami?" Nabi membacakan ayat yang saya bacakan tadi, "Alam ya'ni lilladzina amanu an takhsha'a qulubuhum li dzikrillah
Bukankah sudah tiba bagi orang yang beriman untuk dia khusyuk hatinya kepada Allah, menangis karena Allah, takut kepada Allah. Orang yang takut kepada Allah tentunya dia akan menangis. Tapi tak ada orang takut dia banyak ketawa, tak ada orang takut kepada Allah banyak ketawa. Pastinya orang yang takut akan menangis karena Allah subhanahu wa ta'ala. Maka mereka mengatakan, lalu apa yang patut kami lakukan wahai Rasulullah dengan teguran yang datang daripada Allah? Teguran karena apa? Karena ketawa mereka para as-sahabah, ingin diangkat makam mereka, ingin diangkat darjat mereka. Baginda Rasulullah menegur kepada para as-sahabah demikian. Kata baginda Rasulullah, maka hendaklah kamu menangis sebanyak mana kamu tadi ketawa. Sebanyak mana tadi kamu ketawa, sebanyak itu kamu menangis. Ini tarbiyah Muhammadiyah, supaya seseorang itu menginsafi dirinya dalam keadaan hidup di dunia ini untuk tidak lalai dari Allah, untuk tidak lupa dari Allah subhanahu wa ta'ala. Dan perkara yang mengingatkan kita kepada Allah adalah dengan zikir kepada Allah. Duduk di tempat ini bersama-sama memuji Allah, berselawat kepada Rasulullah untuk menghilangkan, menghakis noda-noda di dalam hati dengan zikir kepada Allah. Ala bidzikrillahi tatmainnul qulub. Dengan berzikir kepada Allah subhanahu wa ta'ala, hati akan tenang. Tenang ketika berjalan, tenang ketika bercakap, tenang ketika menghadapi masalah, tenang ketika dihadapkan dengan musibah, tenang kita berhadapan dengan pelbagai problem dalam hidup ini. Hatinya akan tenang disebabkan hatinya dipenuhi dengan al-iman kepada Allah dan khusyuk kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Di tempat seperti ini Allah subhanahu wa ta'ala memuji golongan orang-orang yang mengimarahkan rumah Allah, yang dengan mengimarahkan rumah Allah hatinya diimarahkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Fi buyutin adzinallahu an turfa wa yudhkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bil ghuduwi wal asal rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dzikrillah. Fi buyutin adzinallah, di rumah-rumah yang diizinkan oleh Allah untuk dirafa', untuk diangkat. Rumah Allah adalah masjid, rumah Allah adalah tempat ibadah. Adzinallah, diizinkan oleh Allah untuk diangkat. Diangkat apa makna rumah Allah diangkat? Makna rumah Allah diangkat dibina. Makna rumah Allah diangkat dirafa', diimarahkan dengan ibadah kepada Allah. Itulah makna mengangkat rumah Allah, membina dan mengimarahkan. Bukan membina sahaja, tetapi mengimarahkan dengan salawat, mengimarahkan dengan ibadah, mengimarahkan dengan i'tikaf, mengimarahkan dengan zikir, mengimarahkan dengan majlis ilmu. Itu kesemua bahagian daripada merafakkan rumah-rumah Allah subhanahu wa ta'ala. Yusabbihu lahu fiha bil ghudwi wal asal, bertasbih memuji Allah pagi dan petang di dalam rumah Allah. Siapakah yang dianggap mereka bertasbih dan mengimarahkan rumah Allah subhanahu wa ta'ala? Rijalun, golongan orang-orang, manusia, la tulhihim, yang tidak dilalaikan, tidak dialpakan oleh apa? Tijaratun, daripada perniagaan mereka, wala bai'un, dan jual beli mereka. Daripada apa mereka tidak dilalaikan? An dzikrillah, daripada mengingati Allah dan juga mendirikan as-salat. Mereka peniaga, mereka seorang profesional, mereka ada kerja, mereka ada bisnis, mereka ada perniagaan jual beli, mereka mungkin ada saham, mereka ada pelbagai macam bisnis yang mereka ada. Tapi kesemua bisnis itu, perniagaan itu tidak dapat melalaikan orang itu daripada mengingati Allah subhanahu wa ta'ala. Ini orang yang dipuji oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Berniaga seboleh mungkin, berbisnis semaju mungkin, tetapi jangan dalam perniagaan itu melalaikan kita daripada mengingati Allah. Jangan sampai jual beli itu melupakan kita daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Ini adalah orang yang dipuji oleh Allah karena mengingati, berzikir kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Pada masa yang sama mereka adalah berniaga dan juga mencari rezeki. Inilah orang yang diberkati rezekinya oleh Allah. Ini orang adalah orang yang dirahmati rezekinya oleh Allah subhanahu wa ta'ala, disebabkan mereka tidak dilalaikan daripada mengingati kepada
yang memberi rezeki subhanahu wa ta'ala. Wa hakadha Allah subhanahu wa ta'ala memuji kepada orang-orang yang mengimarahkan rumah Allah dengan majlis zikir dan majlis ilmu. Apa yang kita adakan adalah bahagian daripada mengimarahkan rumah Allah subhanahu wa ta'ala dengan bersama-sama berzikir kepada Allah. Man dzakarani fi nafsihi dzakartuhu fi nafsi. Orang yang menyebut nama aku di dalam hatinya, ku sebut namanya di dalam diriku, kata Allah. Wa man dzakarani fi mala'in dzakartuhu fi mala'in khairun min mala'ih. Orang yang menyebut namaku di hadapan orang ramai, aku sebut namanya di hadapan yang lebih ramai lagi, yang lebih ramai lagi daripada malaikat, yang lebih ramai lagi daripada makhluk jin yang beriman kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akan menyebut nama orang yang menyebut nama Allah di hadapan khalayak ramai, akan disebut namanya juga oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Yang kita lakukan adalah menyebut nama Allah subhanahu wa ta'ala bersama-sama untuk disebut oleh Allah subhanahu wa ta'ala di hadapan makhluk yang lebih baik daripada kita. Ini adalah maksud daripada diadakan majlis seumpama ini, adalah dengan memuji kepada Allah, berzikir kepada Allah, berselawat kepada Rasulullah, mengungkapkan kegembiraan kerana Allah menganugerahkan kepada kita nikmat diutusnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Walaupun sudah 14 abad yang lalu baginda diutus oleh Allah subhanahu wa ta'ala, sudah meninggal 14 abad yang lalu, akan tetapi majlis-majlis seumpama ini adalah umpama refresh, mengingatkan dan menyegarkan kembali ingatan akan anugerah yang diberikan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Allah berfirman di dalam Al-Quranul Karim, qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un. Katakan wahai Muhammad Rasulullah, dengan anugerah yang Allah beri dan rahmat yang diturunkan oleh Allah, bergembiralah kamu. Sesungguhnya bergembira itu lebih baik daripada apa saja yang kamu himpunkan dan kamu kumpulkan. Di dalam ayat yang lain juga Allah berfirman, la tafrah innallaha la yuhibbul farihin. Jangan kamu gembira, sesungguhnya Allah tak suka kepada orang-orang yang gembira. Bagaimana dalam ayat yang tadi Allah suruh kita bergembira, dalam ayat yang lain Allah larang seseorang untuk bergembira dan diberitahukan, aku tak suka kepada orang yang bergembira. Gembira adalah bukan sikap yang menjadi penentu disukai atau tidak, dan tidak ada kontradiksi antara ayat yang menyuruh bergembira dan larangan ayat yang melarang untuk bergembira. Disebabkan fokusnya kepada larangan dan juga perintah bergembira itu bukan kepada sifat gembira itu, akan tetapi kepada motif gembira tersebut, sebab kegembiraan dan cara mengungkapkan kegembiraan. Bila mana Allah subhanahu wa ta'ala menyuruh kepada orang yang beriman bergembira, Allah bagi tahu sebabnya terlebih dahulu. Qul bifadlillah, katakan dengan anugerah Allah, kurnia Allah, rahmat Allah, nikmat Allah, bergembira kamu. Sebabnya apa? Dapat nikmat tadi. Tapi larangan yang mengatakan la tafrah, kamu jangan gembira. Sebabnya apa? Yang dilarang itu adalah orang yang bergembira kepada perkara yang batil, perkara yang mungkar, perkara kekufuran. Allah bagi tahu kamu bergembira dengan sebab yang tadi. Allah tak suka kepada orang-orang yang bergembira. Sebabnya tidak baik, maka perbuatan gembiranya tidak baik. Ini adalah perkara yang asas di dalam kita mengungkapkan kegembiraan dalam majlis seumpama ini. Motifnya adalah ingin bergembira disebabkan oleh kerana Allah memberi hidayah kepada kita dengan sebab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ini adalah bahagian daripada ungkapan kegembiraan untuk supaya mendapatkan kemantapan dan ketenangan di dalam hati dengan berzikir dan juga berselawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah subhanahu wa ta'ala, manusia dicipta oleh Allah subhanahu wa ta'ala dengan dua rangkaian utama. Yang pertama adalah jasad, yang kedua adalah ar-ruh. Adapun jasad ini dicipta oleh Allah daripada tanah. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Daripada tanah kami ciptakan kamu, kepada tanah kami kembalikan kamu, dan daripada tanah kami bangkitkan kamu semula.
Ini tubuh badan yang kita nampak secara zahir akan kembali kepada tanah dan menyatu juga dengan tanah. Dan rangkaian yang kedua adalah ar-ruh. Maka ar-ruh ini adalah merupakan hembusan yang diberikan oleh Allah kepada setiap janin yang sudah cukup umurnya di dalam janin, dalam kandungan ibunya 120 hari. Fanufikha fihi ar-ruh, dihembuskan di dalamnya ar-ruh, fa anta bir-ruhi la bil jasadi insanu. Maka kamu dengan ar-ruh, bukan dengan jasad. Hakikat seorang manusia yang sempurna bila mana memerhatikan bahagian daripada kerohanian berbandingkan kepada jasmani. Inilah apa yang kita lakukan, bahagian daripada penyegar kepada kerohanian kita, kepada penyedap kepada hati dan jiwa kita untuk khusyuk kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena seseorang yang diduga dengan kerasnya hati akan membawa satu hukuman yang besar dan berat dari Allah. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Di hari tiada akan mendatangkan manfaat harta dan juga anak-anak kecuali yang datang kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dengan hati yang selamat, hati yang bersih, hati yang murni. Karena di dalamnya ada zikrullah, di dalamnya ada ingat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, di dalamnya ada sentiasa berzikir, menyebut, berselawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Hargai bahagian kerohanian yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala kepada kita dengan amalan-amalan yang dapat membangkitkan, menyegarkan kerohanian, berbandingkan yang sebaliknya yang dapat merosakkan hati dan juga jiwa kita dengan maksiat kepada Allah, dengan derhaka kepada Allah, dan juga melakukan perkara-perkara yang batil. Ini adalah perkara dua bahagian yang Allah Subhanahu wa ta'ala ciptakan kepada manusia, ar-ruh dan juga al-jasad. Daripada bahagian kerohanian ini, bila mana tidak diberikan apa yang menjadi penawar dan ubat kepadanya, maka manusia berjalan di atas muka bumi ini dengan jasadnya, bukan dengan ruhnya. Berjalan di atas muka bumi ini dengan sombong. Akan tetapi orang yang dia hatinya khusyuk kepada Allah akan berjalan di atas muka bumi ini seperti mana disifatkan oleh Allah dalam Al-Quran. Wa ibadur rahmanil ladzina yamshuna 'alal ardi haunan wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama walladzina yabituna lirabbihim sujjadan wa qiyama. Dan hamba-hamba yang maha pengasih bila mana berjalan di atas muka bumi haunan, merendah diri, tawadhu, tidak takabur, tidak congkak, tidak menganggap dirinya lebih baik daripada orang lain, berjalan di atas muka bumi. Semua daripada kita pun berjalan, tapi siapakah di antara mereka yang berjalan di atas muka bumi ini merundukkan hatinya, bukan kepalanya sahaja, tunduk kepada Allah, tawadhu kepada Allah Subhanahu wa ta'ala? Bukankah nasihat Luqman al-Hakim kepada anaknya yang masih remaja? Nasihat Luqman al-Hakim apa? Mengenai jalan. Apa katanya? Wala tamshi fil ardi maraha. Kamu jangan berjalan di atas muka bumi ini sombong. Berjalan saja di atas muka bumi ini. Ini berjalan pun mempunyai makna. Apakah yang memberikan makna kepada berjalan itu? Apa yang bersemadi di dalam hati dan niat seseorang itu. Waqsid fi masyika, bersederhanalah kamu di dalam berjalan. Demikian nasihat Luqman al-Hakim yang menyentuh tentang bahagian kerohanian dengan apa yang dilakukan oleh jasad dan tubuh badan. Manusia mempunyai sifat yang perlu untuk dipantau. Manusia mempunyai sifat yang perlu untuk dikontrol, dan sifat itu adalah berlaku kepada kebanyakan daripada manusia. Sifat tersebut adalah sifat al-ajalah, sifat tergesa-gesa yang seseorang bila mana mantap kerohaniannya, bersih hati dan jiwanya, maka akan mengontrol sifat tergesa-gesa tadi yang kebanyakan manusia punya perangai seperti itu. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, khuliqal insanu min ajal. Allah, manusia ini dicipta dengan mempunyai sifat tergesa-gesa, yakni mempunyai sifat terburu-buru dalam segala hal, nak dalam keadaan cepat. Wa kanal insanu ajula. Allah berfirman dalam Al-Quran, dan sifat manusia itu ajula. Ajul
Kalau ajil atau ajul artinya yang banyak mempunyai sifat tergesa-gesa. Oleh kerana ramainya manusia punya perangai seperti itu, Allah Subhanahu wa taala sebutkan di dalam Al-Qur'anul Karim, maka dalam hal ini baginda Rasulullah bersabda, at-ta'anni minar rahman wal ajalatu minasyaitan. Orang yang perlahan-lahan, tidak tergesa-gesa, tidak tergopoh-gopoh, itu sifat daripada Al-Rahman yang Maha Pengasih. Adapun Al-Ajalah, sifat tergesa-gesa itu adalah bahagian daripada sifat asyaitan. Di antara sifat yang perlu untuk diperhatikan daripada tergesa-gesa ini adalah di dalam membaca fenomena, melihat kejadian yang terjadi di sekeliling kita. Maka ini adalah akan mengundang kepada kita sikap yang kalau seseorang tidak mengontrol daripada dirinya untuk terpengaruh dengan sifat tergesa-gesa, maka dia akan mengambil sikap yang negatif kepada perkara yang berlaku di hadapan mereka. Dahulu di zaman Rasulullah dicontohkan oleh Allah akan satu kejadian, dan dicontohkan bagaimana sifat tergesa-gesa itu yang membawa padah dan juga membawa kepada keadaan tidak stable dan membawa keadaan itu kerunsingan di tengah-tengah masyarakat Madinah disebabkan oleh kerana sifat tergesa-gesa, terburu-buru, tidak mempunyai sifat tenang, tidak hidup khusyuk di dalam hatinya, sehingga lebih mendahulukan sifat tergesa-gesa tersebut yang tidak dibenarkan seseorang mempunyai sifat sedemikian. Yaitu di dalam surat An-Nur, Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam surat An-Nur, walladzina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu syarran lakum bal huwa khairul lakum likulli imri'in minhum maktasaba minal ithmi. Jangan sesungguhnya mereka yang mendatangkan isu, mendatangkan fitnah yang dusta, la tahsabuhu syarran lakum, jangan kamu anggap perkara itu adalah mendatangkan keburukan, bal huwa khairul lakum, akan tetapi perkara itu mendatangkan kebaikan. Masing-masing yang terlibat daripada fitnah itu akan menanggung dosanya, bergantung kepada penglibatan siapa di dalam fenomena yang terjadi ketika itu. Menyikapinya dengan tergesa-gesa, maka akan dihukum dosa oleh Allah Subhanahu wa taala. Ayat ini turun ketika Siti Aisyah bersama dengan Safwan ibn al-Mu'attal, yang keduanya dituhmah dan dituduh melakukan perbuatan zina disebabkan oleh kerana berjalan berduaan daripada satu yang di mana Siti Aisyah tertinggal daripada kafilah Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam dan dipandu oleh Safwan ibn al-Mu'attal. Ketika Safwan melihat seorang perempuan duduk keseorangan, maka ketika menyadari kalau dia adalah Sayyidah Aisyah, dia mengatakan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maka Safwan ibn Mu'attal tidak berkata selain daripada inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, mempersilahkan ontanya, mendudukkan ontanya dan mempersilahkan Siti Aisyah untuk menaiki onta dan dipandu oleh Safwan ibn Mu'attal untuk dibawa kepada Rasulullah yang sudah mendahului, sementara Rasulullah tidak sedar kalau Siti Aisyah tertinggal di tempat istirahat yang dilakukan oleh Rasulullah dan kaum muslimin. Maka ketika sampai ke golongan ketika sampai kepada Rasulullah, kaum ketika sudah berjumpa dengan Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, orang-orang yang punya sifat tergesa-gesa tadi, yang tidak hidup hatinya dengan khusyuk kepada Allah Subhanahu wa taala, mulai berbicara, berkata bahwasanya apa yang dilakukan sebentar tadi oleh mereka berdua ketika berjalan mengejar kepada kafilah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di antara mereka yang bercakap adalah Abdullah bin Ubay bin Salul, ketua kepada kaum munafikin yang berani dan tergama untuk menuduh kepada Siti Aisyah melakukan perbuatan yang hina. Akan tetapi sifat tergesa-gesa itulah yang menyebabkan tuhmahan itu terkeluar daripada mulut Abdullah bin Ubay bin Salul, sehingga berpindah daripada mulut kepada mulut, daripada mulut kepada mulut, daripada mulut kepada mulut, sehingga satu Madinah
terdengar berita itu, dalam hal ini terdapat beberapa golongan orang di dalam menyikapi isu yang terjadi ketika itu, dan diceritakan oleh Nabi oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'anul Karim tentang fenomena tersebut. Apakah yang diceritakan oleh Allah tentang isu yang terjadi ketika itu? Ittalaqawnahu bi alsinatikum wa taquluna bi afwahikum ma laysa lakum bihi ilmun wa tahsabuhu hayyinan wa huwa indallahi azim. Ketika kamu meriwayatkan, memindahkan cerita daripada mulut ke mulut, daripada mulut kamu kepada mulut yang lain, dan kamu berkata dengan mulut kamu tanpa dasar ilmu yang kamu tahu, atahwatahsabuhu hayyinan, adakah kamu menyangka memindahkan berita daripada mulut ke mulut itu hayyinan, adakah perkara itu kamu anggap remeh-temeh, wahwa indallahi azim, dan itu adalah perkara yang berat di sisi Allah Subhanahu wa taala. Bukankah di zaman kita sekarang lebih canggih, bukan daripada mulut ke mulut untuk memindahkan isu yang tanpa disedari kebenarannya benar atau tidak, melalui grup WhatsApp ataupun Viber ataupun apa saja yang ada, Facebook dan lain sebagainya. Sekali send, sekian ribu orang boleh melihat berita yang diperkatakan laisa lakum bihi ilmun, dan yang kamu tak tahu berita itu benar atau tidak, terima saja kemudian disampaikan kepada orang lain. Allah berfirman, ittalaqawnahu bi alsinatikum, ketika kamu meriwayatkan, menceritakan berita dengan mulut kamu satu kepada yang lain, dan kamu berkata apa yang kamu dengar itu tanpa dasar ilmu. Wa taquluna bi afwahikum ma laysa lakum bihi ilmun, kamu berkata dengan mulut kamu tanpa kamu tahu apa yang kamu katakan itu benar atau tidak. Wa tahsabuhu hayyinan, lalu kamu anggap ini benda remeh, wa huwa indallahi azim, tapi itu besar di sisi Allah Subhanahu wa taala. Bagaimanakah keadaan umat Islam di zaman sekarang dengan teknologi yang ada sekarang, yang memudahkan dengan adanya media yang tanpa batas, yang tidak menimbang apa yang akan diperkatakan itu adalah ada dasar ilmu atau tidak, sehingga memindahkan berita satu kepada yang lain tanpa memastikan berita itu benar atau tidak. Wa tahsabuhu hayyinan, jangan kamu anggap perkara ini adalah remeh, wa huwa indallahi azim, sementara perkara itu adalah perkara yang berat di sisi Allah Subhanahu wa taala. Laula id sami'tumuh, tidakkah kamu sepatutnya bila mana mendengar isu seperti itu yang kamu tak jelas, yang kamu tak tahu, hanya daripada mulut ke mulut sahaja, bukankah sepatutnya kamu mengatakan ma yakunu lana, tidak sepatutnya kami untuk mengatakan bahwasanya an natakallama fi hadza, untuk bercakap tentang masalah itu, tak sepatutnya kami bercakap tentang benda tersebut. Kenapa tak sepatutnya bercakap? Pasal tak tahu. Pasal kita tidak tahu riwayat itu benar atau tidak, yang menyampaikan figah atau tidak. Bukan hanya berita daripada SMS atau daripada WhatsApp atau daripada mana sumbernya, lalu kita ambil seakan-akan berita itu benar, kita sebarkan kepada orang lain. Wa tahsabuhu hayyinan wa huwa indallahi azim. Adakah kamu menyangka perkara itu remeh-temeh, tapi di sisi Allah itu adalah berat? Laula id sami'tumuhu, bukankah sepatutnya kamu bila mana mendengar tentang perkara yang sedemikian, yang menyentuh marwah orang lain, yang menyentuh kehormatan orang lain, yang menyentuh kepada menyentuh kepada hak orang lain, bila mana kamu tidak mengetahui ma yakunu lana an natakallama fi hadza, tak sepatutnya saya nak terlibat dalam perkara yang sedemikian. Subhana, maha suci Allah, ini adalah merupakan satu kedustaan yang jelas. Lalu Allah Subhanahu wa taala berfirman, innal ladzina yuhibbuna an tashi'al fahishatu fil ladzina amanu lahum adzabun alimun fid dunya wal akhirah wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Orang-orang yang suka menaburkan fahisyah. Apakah fahisyah? Zina? Apakah fahisyah? Kata-kata yang buruk, kata-kata yang tidak pasti, kata-kata yang melukai orang lain, menodai marwah orang lain, disebarkan ke sana kemari. Innal ladzina yuhibbuna, orang-orang yang suka untuk menjadi sebab tersebarnya fitnah kepada orang-orang beriman, lahum adzabun alim,
bagi mereka adab yang pedih fid dunya, di dunia, wal akhirah, dan juga di akhirat. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah tahu kan kamu tak tahu. Ini sikap orang yang tergesa-gesa, sehingga daripada mereka ada golongan para sahabat yang terlibat dengan sebab tergesa-gesa yang disebat oleh Nabi SAW. Di antaranya adalah Hamnah, saudara kepada Zainab binti Jahash, Mistah, Hasan bin Thabit, yang dihukum oleh Nabi SAW disebabkan oleh kerana sifat tergesa-gesa memberi komen kepada barang yang tidak diketahui. Ini apa yang berlaku kepada mereka, bukan hanya untuk mereka, tetapi di zaman kita sekarang lebih kita wajib berhati-hati dengan mudahnya untuk menyebarkan maklumat tanpa mengetahui kesahihannya. Belajarlah untuk bertenang, untuk tidak tekan kita punya menggunakan jari untuk menghantar perkara-perkara yang kita tidak jelas sejauh mana kebenarannya. Wa tahsabuhu hayyinan wa huwa indallahi azim. Jangan kamu menyangka perkara ini adalah perkara yang mudah, ringan, remeh-temeh, kata-kata saja, SMS sahaja, WhatsApp sahaja. Wa huwa indallahi azim. Di sisi Allah itu adalah perkara yang berat, karena itu adalah dianggap sebagai orang-orang yang diadab oleh Allah di dunia dan di akhirat. Bila mana menyebarkan fitnah di tengah-tengah orang yang beriman, maka Allah Subhanahu wa taala menegur kepada mereka yang punya sifat tergesa-gesa. Dan yang kedua, Allah menegur kepada orang-orang yang tidak punya sifat tergesa-gesa, yang menggunakan neraca untuk tidak mudah terkawal dengan sifat tergesa-gesa, mengambil satu sikap, berta'anni, perlahan, berfikir sejauh mana saya perlu untuk terlibat kepada isu ini, apa hikmah saya terlibat dengan isu ini, adakah penglibatan saya dalam isu ini membawa darjat iman saya kepada Allah, atau justru saya akan dipersoal oleh Allah Subhanahu wa taala. Laula id sami'tumuh. Ini orang yang dipuji oleh Allah Subhanahu wa taala ketika menghadapi isu yang disebarkan. Laula id sami'tumuh. Kalau kamu dengar tentang isu yang kamu tak jelas sumbernya daripada mana, mayam bagilana, tak sepatutnya saya nak terlibat kepada benda ini, nak bercakap tentang benda ini. Bahkan Allah Subhanahu wa taala memuji dhannal mu'minun, mempunyai sifat prasangka baik kepada perkara yang tidak jelas sumbernya daripada mana. Sudahlah tidak terlibat langsung, dan juga tidak juga memberikan persepsi negatif, karena persepsi negatif akan juga menyebabkan kita meletakkan satu pandangan yang salah kepada perkara yang kita tidak tahu kebenarannya. Abu Ayyub Al-Ansari dan juga istrinya, ketika Abu Ayyub datang ke rumahnya, kemudian ditanya oleh istrinya, "Wahai suamiku Abu Ayyub, adakah kamu mendengar berita yang sedang heboh sekarang ini tentang Siti Aisyah Ummul Mukminin?" Kata Abu Ayyub mengatakan, "Ya, aku mendengar." Kata istrinya mengatakan, "Adakah berita itu benar kalau Siti Aisyah melakukan perkara seperti itu dengan Safwan ibn al-Mu'attal?" Kata Abu Ayyub mengatakan, "Wahai istriku, kalau kamu ketika itu berada dalam kondisi seperti Siti Aisyah dan berjalan berdua dengan Safwan ibn al-Mu'attal tanpa sepengetahuan sesiapapun juga, adakah kamu akan melakukan perbuatan yang hina tersebut?" Ummu Ayyub mengatakan, "Aku tak akan melakukannya." Abu Ayyub berkata, "Aisyah lebih baik daripada engkau. Kalau kamu tak nak buat, apatah lagi Ummul Mukminin Aisyah lagi tak akan mungkin membuatnya." Walaupun Abu Ayyub ketika itu tidak bersama, walaupun Abu Ayyub ketika itu tidak mengetahui, tapi menggunakan konsep at-ta'anni, perlahan-lahan, tidak mendahulukan persepsi negatif, sementara masih boleh menghadapkan persepsi yang positif, husnudzan, berbaik sangka kepada perkara yang tidak diketahui kejelasannya. Ini adalah contoh yang dizahirkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'anul Karim, adalah untuk tidak mendahulukan sifat tergesa-gesa di dalam memberikan penilaian kepada apa saja yang berlaku, akan tetapi mendahulukan sifat perlahan-lahan at-ta'anni, dan juga mempunyai sifat mengontrol daripada sikap tergesa-gesa. Kata seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam bernama Abu Dujana, yang dia salah seorang sahabat terkemuka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadir bersama Rasulullah dalam perang Badar dan hadir juga bersama Rasulullah dalam peperangan Uhud. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika duduk dengan para sahabat mengeluarkan pedangnya macam ni.
Kemudian kata baginda Rasulullah, siapakah yang bersedia di antara kamu untuk mengambil pedang ini dengan apa yang menjadi hak kepada pedang ini? Sahabat yang melihat kepada pedang yang ditunjukkan oleh Nabi SAW, mereka semua terpekun dan tertanya-tanya apa maksud Nabi menyerahkan pedang ini dengan hak yang ada pada pedang tersebut. Seorang sahabat bernama Abu Dujanah, saya akan ambil wahai Rasulullah. Maka diambil oleh Abu Dujanah dan diletakkan kain di kepalanya dengan diikat berwarna merah untuk memegang dan memberikan dan bertanggung jawab untuk melaksanakan tugas yang diberikan oleh Rasulullah untuk menegakkan kalimat Allah di dalam jihad fi sabilillah. Abu Dujanah yang melindungi Rasulullah sampai saat-saat detik terakhir ketika Abu Dujanah berada dalam keadaan tenat dan juga akan meninggal dunia, maka didapati oleh orang-orang yang berada di sekelilingnya, mukanya bercahaya, mukanya bersinar, mukanya nampak happy. Bukankah di dalam hadis dinyatakan kalau seseorang berada dalam keadaan sakaratul maut, itu adalah pedihnya amat luar biasa. Nabi sendiri berdoa kepada Allah untuk diringankan daripada pedihnya sakaratul maut, dan akan nampak keringat berketul di dahi orang yang sedang berada dalam keadaan nazak. Tetapi Abu Dujanah waktu itu dalam keadaan ceria wajahnya, dalam keadaan gembira walaupun berada dalam keadaan sakit tenat. Lalu kata orang berada di sekelilingnya bertanya, wahai Abu Dujanah, aku nampak pada mukamu ini keceriaan dan nampak engkau macam happy. Kata Abu Dujanah, ya, aku gembira dengan dua sebab. Kegembiraan aku ini yang nampak pada mukaku dengan dua sebab. Yang pertama, aku tidak pernah menggunakan lidahku ini untuk bercakap kepada benda yang tak ada pentingnya bagi aku. Dan yang kedua adalah hati aku selamat daripada memandang rendah ataupun menghina kepada kaum muslimin. Dua perkara yang menyebabkan Abu Dujanah happy ketika nak meninggal dunia. Mulut dijaga, hati dijaga. Mulut dijaga daripada apa? Berkata-kata yang tak ada pentingnya, tak ada kaitannya. Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Sebaik-baik orang Islam itu adalah meninggalkan daripada perkara yang tidak membawa manfaat untuk dirinya, termasuk di dalam bercakap. Belajarlah untuk banyak berdiam. Man kan yu'min billah wal yawmil akhir falyakul khairan aw liyasmut. Barang siapa beriman kepada Allah dan hari akhir, bercakap baik, kalau tidak diam. Kalau bercakap boleh dinilai dengan perak, diam boleh dinilai dengan emas. Kata pepatah mengatakan, in kanal kalamu min fiddah fasukutu minad dhahab. Kalau bercakap itu boleh dinilai dengan perak, berdiam boleh dinilai dengan emas. Karena bercakap akan dipersoal apa yang dicakap, tapi berdiam tidak akan dipersoal karena tak ada apa kata yang keluar daripada mulut. Ma yalfidhu min qawlin illa ladaihi raqibun atid. Tidak terlafat satu lafat daripada orang yang melafat, melainkan akan ada raqib, ada malaikat yang mencatat setiap lafat yang keluar daripada mulut ini. Oleh karena demikian, Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq akan meletakkan pada mulutnya itu sesuatu untuk digigit, sehingga bila mana ingin bercakap akan memerlukan masa untuk nak keluarkan benda itu untuk bercakap. Dalam masa itu dia berfikir, aku yang nak cakap ini elok atau tak elok, baik atau tidak. Kalau tidak, tak akan diambil, dibiarkan macam itu saja. Untuk apa? Untuk tidak tergelincir daripada percakapan yang tiada mendatangkan manfaat. Man hafidha ma baina lihyaihi wa ma baina fakhidaihi dhamintu lahu al-jannah. Kata baginda Rasulullah, siapa orang yang menjaga di antara dua bibirnya, mulut, menjaga di antara dua pahanya, kemaluan, aku jamin dia masuk syurga. Insuransi daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dua perkara yang patut kita buat, jaga mulut dan jaga kemaluan, maka akan mendapatkan jaminan masuk syurga oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala di majlis sementara kita berada di rumah Allah, berzikir, menyebut nama Allah, iktikaf di masjid ini, mengimarahkan masjid ini, berselawat kepada Rasulullah. Harapan kita moga-moga Allah Subhanahu wa taala imarahkan
ruh dan juga hati kita dengan khusyuk kepada Allah. Hati ini imarah dengan takut kepada Allah. Hati ini imarah dengan kesempurnaan iman kepada Allah. Hati ini imarah dengan menangis takut kerana Allah Subhanahu wa taala. Dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala dengan mengimarahkan hati dan ruh kita dengan zikrullah, Allah mengimarahkan kubur kita. Allah imarahkan syurga kita dengan ganjaran dari Allah Subhanahu wa taala. Di dalam mengimarahkan umur dengan amal ibadah di sini akan diimarahkan ganjarannya nanti di sana di akhirat oleh Allah Subhanahu wa taala. Kama tadinu tudan, macam mana kamu buat macam itu kamu dibalas oleh Allah Subhanahu wa taala. Hal jazaul ihsani illal ihsan, ganjaran orang berbuat ihsan akan ihsan juga dari Allah. Ya Allah, berikan kepada kami semua ihsan daripada Engkau yang kami tidak mendapatkan membayangkan besarnya, luasnya ihsan yang Engkau berikan kepada golongan kami yang berbuat ihsan di dunia ini. Ya Allah, jadikanlah kami golongan orang-orang al-muhsinin yang berbuat ihsan untuk mendapatkan ihsan daripada Engkau. Ya Allah, jadikan umur kami Engkau berkati dengan amal ibadah dan ketaatan kepada Allah. Jadikan umur kami panjang dalam keadaan sehat walafiah dan juga makmur dengan ketaatan dan ibadah kepada Engkau ya Rabbal Alamin. Berkati ahli keluarga kami, bimbinglah mereka, lindungilah mereka, dan jagalah kami daripada sifat-sifat al-mazmumah, daripada sifat buruk sangka, daripada sifat takabur, dan jagalah hati dan jiwa kami ini sentiasa mempunyai sifat baik sangka, dan jauhkan kami daripada sifat tergesa-gesa. Jagalah lidah kami, jagalah anggota tubuh badan kami ya Rabbal Alamin. Jadikan lidah kami ini sentiasa basah dengan menyebut namamu, berselawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, kami gembira dengan Rasulullah. Gembirakanlah kami di dunia sentiasa, di barzakh dan juga di akhirat insya-Allah. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala berkati kita semua yang hadir. Yang ada hajat daripada hajat dunia mudah-mudahan dipenuhi oleh Allah, dunianya dan juga akhiratnya insya-Allah. Yang sakit moga-moga disembuhkan oleh Allah. Yang malas untuk salat moga-moga diberi taufik hidayah untuk semangat di dalam salatnya. Yang memutuskan tali silaturahim digerakkan hati keduanya untuk saling bermesra satu dengan yang lain. Yang ada masalah di dalam hati dan jiwanya daripada penyakit zahir dan batin, moga-moga Allah angkat dengan sebab keberkatan acara yang kita ada pada malam hari ini. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala berikan panjang umur kepada semua yang hadir di sini. Hadir bersama dengan saya, ayahanda saya sendiri Al-Habib Abu Bakar bin Salim Al-Hamid.